Raja Sikit datang kapitan Cina, kata kepada Raja Kedah, Sultan Kedah, dia boleh bagi duit lebih banyak, tapi dia bagi monopoli collect tax. And the Sultan agree. Satu tax, satu lagi jual candu. Jual candu itu very profitable. Pegawai Melayu yang jual candu ambil duit. Dia kepada raja. Kapten Cina janji nak bagi 3 or 4 times what he was getting. Jadi bagi raja, Cina is better than Malay. Macam Melayu bila bagi satu-satu kerja tak pegang kepada amanah. Orang Cina dia pandai cari duit, dia boleh bagi lebih banyak kepada raja daripada orang Melayu, pegawai Melayu. Sebab itu raja cukup baik dengan Cina. Boleh bagi tax monopoli, candu monopoli to Chinese capital Cina di Kedah. So to expect the raja to protect us, you think apa nama Sultan Johor nak tolong Melayu? Dia jual tanah berapa kat Cina? Yes, orang Melayu boleh beli 1,400 acres. Yes. Bayar 4 billion ringgit. Yep. Which Malay will do that? Yeah. Mm-hmm. Tak ada. Jadi dia lebih suka kepada orang Cina. Yeah. To expect the raja to protect the Malays. No way. No. Dia tak sedar apa yang dia buat tu akan menyebabkan satu hari dia akan hilang jadi tak jadi raja. Dia tak sedar. Tapi waktu ini seronok lah. Semua baik. Dulu kalau nak main judi apa semua, pembesar-pembesar Melayu main judi dengan Cina. Tapi Cina dia seronok, kalah tak apa. Because this is their bribe. This is their upfront money. So don't expect your raja to protect you. Please remember that when the British ask the raja-raja to sign surrender dia punya negeri kepada British, dia sign. Pasal apa dia sign? Pasal dia nak jadi raja. Yeah. Sure. Nak dapat gelaran raja, tapi tak jadi raja dah. Yeah. Itulah raja. Don't expect them. I have no respect for them. I'm sorry to say. Saya pun sama tuan, tak respect. Saya dapat sokongan lebih daripada Muhyiddin. Yeah. Tapi dia bagi kepada Muhyiddin, tak bagi kepada saya. Pasal saya ni kacau sikit. Tak berapa baik dengan istana. Dulu saya jadi Perdana Menteri, dia buat salah, saya ambil tindakan. Yeah. Jadi saya, I'm not popular with them. Yeah. But they are not popular with me. Yeah.